Sarayo apa dia? Nak beli tanding minasung Hello, mudah pun. Kolek. Kata. Tak apa. Kereta ni kalau kereta tu langgar aku, kemek lah tak ada. So apa kena bawa ni aku ada kat Eco Shop. Eco Shop. Lepas tu Nak beli apa? aku nak beli aiskrim mukbang kamu aiskrim. Wih, dah gila. Kena so keluar aku ajak kamu ni. nak buat mubah aiskrim sebab masa ni tengah Tengah-tengah panas. hangat. So sekarang aku dengan Mak nak beli aiskrim tu. Dia beli quantity ada emoji. Dia tengok apa Mak? Cara so dia nak pilih aiskrim so Nak beli banyak mana ni? beli berapa batang mau nak makan? Oh, dah kata aku. So orang dah beli aiskrim. So kita bayar. So Aduh. Menyala kakakku. Ya. Sorry, export. Export dulu. Apa? Tambah. Aduh. Menyala kakakku. Okay. Simmer. let's go kita bayar and kita pergi terus mukbang dekat rumah. Tempat kawan, let's go. Aku bukan cerita tentang tempat kawan. Sarayo, apa ya? Amal dah. Oh, dah intro eh? Okay guys, sekarang aku dah sama dengan makan. Ah. Aku dah tukar baju, makan je dah tukar baju. Tak mandi hang musuh. Hang mandi ke? Mandi. Kuat sembuh for you tu. Tadi aku pakai jubah. Oh, jalan. So, kami akan mukbang aiskrim. Berapa jenis aiskrim? 7 ke 8 aku tak ingat. Ada 7, 8. Tapi maaf agak cair sebab cuaca kat sini Panas. nak mampus. Oh, panas. Hang kena cepat tahu Mat. Panas. Hangat nak mampus. Sampai cair. Hmm. Aiskrim. So, hang nak try yang mana dulu? Ni. Apa lagi ni? Aku Apa dia tu? sebab dia ada jelly kat dalam ni. Oh, hang suka ni lah. Apple. Ni resi apa ni? Resip beli tak ada RM5 habis. Oh, ya. 50 ya cepat banget. So, kami nak try ni. Pertama kali kami nak try apa ni? Apple sour Sour. daripada Nestle CPU. Apa? Awak tengok tu cair gila. 3 jelly ya. So, Jangan makan ah. Try. Okay. Bismillah. Bunyi lain tu. Tu bunyi lain. Nice. Ya, kuning ni. Dah. Kenalah sebab Weh, sedap ha. tak. Dia apple masam-masam gitu. Sedap lah. Habis dah tadi. Okay. Okay, berapa hang rasa yang ni berapa rate dah? Masih duk. Mu tak makan masih. Sengau kat gigi. Sengat. Sengau. Sengau tu macam ni. Sengau. Aku bagi 8/10 6/10 sebab cair dah tak. Betul. Tinggal jelly dia. Tu tidak aiskrim dia sedap ah. Tinggal jelly dia. Jom kita try yang ni lah. Ni yang ni. Ni. Ni last. Lah let lock ni dia kemek lah. Okay. Mana. Cepatlah aku bila dah mula. Tu. Tiket. Aku nak kikek pink. Tiket punya. Okay, kalau pink ni aku tak ingat seseorang lah. Ui, awak kecil bukan besar ah. Kecil lah. Besar ni bukan besar. Aku rasa besar lah kalau kikek. Nak tipu dah kita ni. Kikek Dia pink. bajak kecil lah kita ni. Kena scam lah. Kenapa kat tak mau lah komplain, makan lah. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ni pun cair. Tak cair kan? Sejak ada tu ambil.
Ya, dah menang. Hah? Bener? Bodoh. Dulu kalau makan ni ada ni Ada. apa? Giveaway. Ya, betul. PS4. Masa tu PS2. Ya. Terlampau manis lah. Ya, dia manis sangat. Dia punya dia apa ni? Dia punya chip tu. Sikit lah tadi. Lupa abang. Naik mak. Nak hujan ni. Nak ujar. Kami mampu ke tak habiskan 7 batang ni? Ni yang kecil pula. Apa dia ni? Bite me. Bite time. Bite Vanilla toffee caramel. Daripada Nestle kau. Wall. Pipiu. Wall PPU juga. Ui, relai bodoh. Oh go. Itu ke? Sudah mahal. Oh, dia punya dia gini weh. Dia Petok. betul. Atikah. Bagus lah. Aku tak suka. Betul lah. Ni sekali gigit ni tu cara dalam mulut. Dia terlampau manis yang benda ni. Untuk makan manis lah. Kita suka aiskrim manis. Aku suka manis-manis. Wah. Sebab terlalu manis untuk aku. Pasal editing aku letak lagu pula. Mana pula mak? Ni lah, ni. Mana? Ni jadi kan? Ni Nestle Berry Boost. Macam jenama Boost. Ni Tapi pun dah cari. Mostly semua dah cari Fah. Ya, sebab kat sini terlampau panas. Kalau kat utara lagi panas mak. Nanti tengok polih sampai masa itu mungkin panas itu. Aku hilang belum. Ya. Ini masam apa? Aku suka masam. Aku suka masam. Aku suka masam. Dah buat Apa? Sebab manis dah hilang masam dia. Ada kat ni. Kamu. Masam. Manis dia ada kat aku. Ingat kat ni. Mu kat Syura. Aku lupa. Mikasa. Dai. Sini lah. Sini lah. So kat sini kita ada peserta baru kita. What's your name? Paul. Paul Walker. Paul Walker. No. Full name? Madhubala Naguppa from India. Oh, you from India. Oh. Where state India? South India. Oh, South India. Oh. You want ice cream? Sure. Huh? Sure. What is this? This? Yes, content YouTube. You have on YouTube channel right now. If you ice cream, you have do something. Can? Yes. What should I do? You should do. You Subscribe. No, subscribe. What? What's your charge? Subscribe. Wait. You listen me. Okay. Right now, if you want the ice cream, you should give the pickup line. You know pickup line? You don't look AI team. You know pickup line? Pickup line is like this. Okay, you focus on me. You know aeroplane? Yeah. You know? Yeah. I love aeroplane. Oh, same. I like. You love too. You love too. Yeah. You ask me why? Why? Because I want fly with you in No. in Jannah. You know Jannah? This India lah. You I know this one. You don't know you know Jannah. Okay. So okay, you give pickup line.
Hmm. Aduh. Bagilah kat dia malam Okay, you ask like that. Huh? Can I want your number? And he ask you, why you want my number? Because tonight I want to sleep with you. You said like that. Okay. Okay. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, action. Okay. Okay. You ask. My girl number is 012-803-798. Side, it's a round number. Why? Because I like you even more. Wish. Okay, you win the task. Okay. What ice cream you want? You want Kit Kat? Ticket. Kit Kat. Okay, move it. Yes. Thank you. Okay, you go. Thank you. Alright. Okay, bye bye. Bye. Ya, kita ada random people kat sini guys Yeah. Cahaya aiskrim aku. Cahaya ice cream aku Fa. Hang duk ni dah lah kita duduk sama kita kena cakap English. Biar tak kecil India ni. Jana para. Ini. Anda mungkin je. Percaya pun. Cepat amat. Aduh, kek kita dah hilang lah satu. Kita patutnya kena bagi kat kawan dia seorang lagi. Lah. Aku habis dah. Allah, selepas tu. Gila ni pada aiskrim ni. Cepat. Nanti dah cair. Allah. Allah, buat cahaya guys. Tak boleh makan. So, Gabi boleh apa? Solero pun jadi air dah. Aiskrim kami jadi air. Aku kena minum kiri mana? So, next kami try Solero. Solero hampa tahu asal kena. Semua budak-budak suka aiskrim. Solero. Ni kalau tengah-tengah panas pun memang tak ah. Sedap ah. Lepas ni aku ada fan daripada India. South India. South India. Kenapa kita nak makan aiskrim sedap yang mari? Dia minum kah? Tak boleh nak ni. Bukan makan dah ni, minum. Okey, yang ni ya aku akan bagi kat kawan dia satu lagi. Hang tak nak ah. KitKat satu lagi ni. KitKat mini. Oh, KitKat mini. Patutlah kecil. Bukannya ni. Oh, nikmat molek tu. Nikmat tak nikmat pun. Nikmat. Hai. Nikmat wallet. Tak nikmat mana. Okay, next aku nak try Makul from Makul Butterfly from Nestle kak. Piu. Tapi Fa cahaya dah ni Fa. Ya, makan ah. Minum je, kami minum aiskrim. Tu hangpa tengok jadi air. Nampak dah. Ui. Ada lagi? Boleh makan rangnya guys. Mana? Allah Akbar. Aku makan nasi dah aku ni. Masam bila cair. Asal? Masih sangat guys. Ramai pula orang minta aiskrim. Mana? Dah. Bawa FOMO. Duk. Nasi mu Tak lagi Dah tak. Kat sini Kami dah mau. Okey, yang aku excited nak try ni tau. Boleh saya tak gapo muka pek pun ni. Tapi dah cair. Makan lah aku suruh balik cepat dia. Mango sticky rice. Pulut apa? Pulut bau. Pulut mangga. Pulut pelam ataupun kat orang tahu panggil pulut pelam. Kelantan panggil pulut bau. From Nestle kat PPU. Saya susah nak makan ni. Aku pergi koyak tengah gini tak? Rasa dia sama aku koyak tengah kat ni. Allah. Masih kasut aku. Macam mana makan ni? Dia biasa je.
Tak rasa pulut pun. Rasa vanilla. Mangga tu sikit lah. Rasa lik-lik gitu. Ingat kan ada pulut. Sudah mak. Sudah. So kami dah habis. Mana paling sedap lagi hang? KitKat. KitKat. Aku Solero lah. Selera. Ni Selera. tak sedap sebab ni cair. Yo, kami tak boleh sebab kat sini cuaca panas. So kita panas so lepas tu balik rumah sampai lewat sikit tadi. Tak ada buat balik. So, aku rasa jom kita pergi pagi ni. Lepas tu kita, Kita nak outro. pergi kemah-kemah dulu ni, Ha. nak cuci air. Lepas tu kita pergi bagi. Let's go, jom. Let's go. So this video YouTube or no? Yes, YouTube. What channel? AI Alfar. AIAUFAR. Okay, I'll subscribe. Okay, thank you. Alright, go. So, aku rasa tu je lah konten aku. Thank you pada Makan. Thank you pada yang mana support aku lagi. And Thank you pada brother kita. brother kita from India. Thank you from I have friend from India lepas ni. Okay, thank you. Bye bye. Assalamualaikum.